Antara jawapan A, B, C, D, yang manakah yang betul tentang lebihan permintaan? Okay, tengok yang A. Berlaku selepas kerajaan melaksanakan dasar harga minimum. Betul ke? Dasar harga minimum ni apa? Dasar harga minimum ni adalah salah satu cara yang kerajaan buat, di mana kerajaan letakkan satu harga, harga untuk barang tu lah, harga barang kawalan kan. Dia letakkan satu harga yang peniaga tak boleh jual kurang daripada harga tu. Sebab apa peniaga tak boleh letak harga yang kurang daripada harga yang ditetapkan oleh kerajaan tu? Sebab kerajaan nak menjaga hak pengeluar ataupun peniaga lah. Dasar harga minimum ni dia nak jaga hak peniaga. Sebab kalau macam peniaga tu, dia apa tu, dia jual harga yang terlampau-lampau murah, so macam mana peniaga tu nak dapat untung? Kerajaan dia nak jaga hak pengeluar jugalah. Kalau selepas kerajaan melaksanakan dasar harga minimum, biasanya permintaan akan berkurang. Sebab harga tu dia dah set kan. Dia dah set macam tak boleh jual kurang daripada tu kan. So dia untungkan pengeluar, tapi dia macam merugikan pengguna lah. Bukan merugikan, macam kita ni tak boleh nak demand harga yang murah-murah lah, sebab kerajaan dah tetapkan harga macam tu. So permintaan pun akan berkurang. Permintaan pun akan berkurang sebab kita tak boleh beli barang dengan harga yang lebih murah. Okay, kalau lebihan permintaan tu, yang itu permintaan tinggi tau. Lebihan permintaan tu maksudnya permintaan lebih daripada penawaran. So kalau kerajaan laksanakan dasar harga minimum, permintaan akan turun. So A tu tak tepat. Kalau B, wujud apabila perbelanjaan melebihi pendapatan. Kalau perbelanjaan melebihi pendapatan, kita tak ada duit lah maksudnya kan, betul tak? So kita berbelanja banyak, lebih daripada pendapatan kita. So kita tak ada duit. Bila kita tak ada duit, macam ni kita nak berbelanja? So permintaan akan berkurang. Sebab pengguna dia tak ada wang untuk dibelanjakan. So yang B tu salah juga. Okay, C, harga cenderung naik daripada keseimbangan asal. Okay, betul ke harga cenderung naik? Yes, betul. Yes, betul, harga cenderung naik. Sebab, okay, lebihan permintaan tu kan saya cakap tadi kan, dia berlaku apabila permintaan melebihi penawaran. Contohlah kan, macam face mask, topeng muka tu, pelitup muka tu kan. Bila permintaan dia terlalu banyak tapi stok kurang, so pengeluar ni dia akan naikkan harga. Sebab apa? Sebab dia tahu stok dia laku. Dia tahu stok dia laku, so dia pun ambil kesempatan lah, dia naikkanlah harga. Sebab daripada situ dia dapat untung. Sebab dia tahu barang dia tengah laku teruk, so dia naikkan harga macam mana pun orang still beli juga. So daripada situ dia dapat untung. So betul lah, kalau berlaku lebihan permintaan, harga akan cenderung naik. Yes, betul, jawapan dia adalah C. Kalau D tu, keluk permintaan pasaran akan beralih ke kanan tu, yang itu bermaksud permintaan meningkat. Dia bukan berkaitan dengan keluk permintaan pasaran korang. Sebab kalau permintaan pasaran, dia satu keluk macam ni je. Tapi kalau lebihan permintaan tu, dia melibatkan dua keluk yang bersilang, antara keluk permintaan dengan keluk penawaran. Kalau lebihan permintaan dekat sini korang, dekat sini. So sebab itulah D tu salah.